Okey, baiklah, soalan yang seterusnya, bahagian set ni, tajuk set. Antara kemahiran yang penting yang kamu kena tahu adalah cara melukis gambar rajah Venn. Biasanya dia akan bagi maklumat seperti ini dan kita kena wakilkan dalam gambar rajah Venn. Kerana dengan gambar rajah Venn ni kita akan nampak lebih jelaslah set, keadaan set tu, set semesta dan juga set yang diberikan. Okey, pertama sekali bila dia kata wakilkan dalam gambar rajah Venn, terus kita buat satu segi empat. Empat. Dan segi empat ni pakai pembaris dan tak tembus eh. Ni tak boleh. Ni. Pakai pembaris. Okey, buat. Kemudian kita lihat di sini dia bagi satu kumpulan kecil. Satu set lagi dia bagi, A. So kita buat bulat lah biasanya. Bulat. Pun tak boleh tembus. A kat sini. Lagi, set semesta. Simbol set semesta letak di hujung kiri ni. Lebih kurang macam tu lah. Sama juga dengan B ni. Dia minta kita wakilkan dalam gambar rajah Venn. Kita lukis siap-siap pakai baris ya. Saya tertinggal baris tadi yang besar, yang panjang. Bulat, lebih kurang lah. Tak boleh tembus eh. Kemudian huruf B. Simbol set semesta. Kemudian, apa maksud dia? Set semesta ni berapa? Untuk soalan ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Keenam-enam unsur ni mesti berada dalam segi 4 ni. Kalau di sini, kita belum kira lagi. Kita selesaikan ni dulu. Tengok X ialah integer dan X ni lebih besar daripada 10. X lebih besar daripada 10. Maksudnya 11, 12 dan seterusnya. Tapi X lebih kecil daripada 20. Maksudnya sampai 19 sahaja. So kita cuba senaraikan dulu. Apa tadi? X lebih besar daripada 10. Maksudnya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cukup. 20 tak boleh masuk sebab dia kata X lebih kecil daripada 20. Kemudian B adalah nombor perdana. Nombor perdana ni kita kena pilih daripada set semesta. Kita tak boleh secara bebasnya. Kita kena pilih daripada nombor perdana. So jawapan dia 11. Ini kita dah belajar sebelum ni eh, nombor perdana. 11, 12 tak boleh, 13, 15 tak boleh, 16, 17, 18 dan juga 19. Nombor perdana. Okay, eh, kita dah ada dia punya set-set. Sekarang ni kita nak masukkan dalam gambar rajah Venn. Nak masukkan dalam gambar rajah Venn, kita ambil yang sedikit terlebih. Sedikit dulu eh. Kumpulan A ni, set A, 3, 5, 9. Ataupun kita nak susun macam ni pun boleh. 3, 5, 9. Dan syarat dia mesti ada titik kat sini. Menggambarkan unsur ni. Ini wajib ada. Okay, ini cara gambar rajah Venn. Standard dia mesti ada titik kat depan nombor. 3, 5, 9. Kita lihat di sini. 3, 5, 9. So, berpandukan set semesta ada berapa lagi ni? 1, 7, 11. Kita letak di luar. Sebab dia bukan kumpulan A. Dia berada di luar. Titik dulu. 1. Kemudian 7. Last kali 11. Titik tu saja. Sama juga dengan kes ni. Kita ambil yang nombor perdana dulu. B. B nombor perdana. 11, 13, so lah macam mana, yang penting dalam bulatan eh. 19, okay. Maksudnya tidak ada nombor yang berulang lah dalam kotak tu. Okay. Lepas tu kita tengok sini, 11, 13, 17 dan juga 19. Yang lain kita letak di luar eh. 12, okay. 14, 15, 16 dan 18. Letak titik kat depan. Okey, itu saja kaedah atau cara nak tukarkan, nak mempersembahkan set ni ke dalam gambar rajah Venn.